Khidmat Bakti Veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM mungkin boleh diteruskan jika berminat untuk menjadi jurulatih program latihan Khidmat Negara PLKN 3.0. Jika menepati syarat yang ditetapkan, kepakaran mereka boleh dimanfaatkan bagi membantu kelancaran program berkenaan. Timbalan Menteri Keuangan 1 yang juga merangkap Ahli Majlis Veteran Kebangsaan Datuk Seri Ahmad Maslan berkata kerajaan telah membuka peluang pekerjaan menerusi pengumuman penambahan anggota Ranger kepada 2,000 orang dengan melantik veteran angkatan ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM, orang asli dan komuniti setempat. Mungkin sebahagianlah selain daripada anggota yang sedia ada akan mengambil alih sebagai trainer, jurulatih. Kemungkinan saya kira boleh juga diambil veteran. Beliau yang juga ahli Parlimen Pontian berkata demikian pada majlis penyerahan kunci rumah inisiatif perumahan veteran ATM peringkat negeri di Mukim Air Baloi siang tadi. Minggu lalu, Menteri Pertahanan Datuk Seri Mohamad Hassan dilaporkan bersetuju meneruskan semula PLKN yang dimangsuhkan pada 2018. Pesanaannya bakal menggunakan kaedah latihan berbeza berbanding sebelumnya dengan anak muda akan menjalani latihan di kem tentera. Sebanyak 13 kem tentera wataniah akan digunakan untuk latihan selama 45 hari yang mampu menampung kapasiti sehingga 4,000 orang pelatih.